Terima kasih. Saya jemput Datuk Muhammad Aris Sabri bin Abdul Aziz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Timbalan yang dipertua. Soalan saya soalan nombor dua. Ya, sila Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Datuk yang dipertua, Ipoh Barat mana ada orang asli? Itu bukan mustahak. Policy yang kita jaga. Bukan ini bukan ini perlu satu jawab. Ya ya, Yang Mulia Menteri sila teruskan jawapan. Ya ya. Ya, saya Datuk bagi beri teguran. Okey. Sila. Dia ingin main politik. Itu sebab. Ya ya. Kalau berdegil-degil rehat sekejap. Datuk Yang Mulia, terima kasih saya ucapkan kepada Yang Berhormat daripada Raub yang bertanyakan berkenaan dengan pembinaan pakar ataupun pasal komuniti dan caravan ini. Kerajaan telah memperkenalkan model ekonomi baru dan di bawah salah satu daripada fokus model ekonomi baru ialah untuk memodenkan sektor pemburungan dan peruncitan. Sektor pemburungan dan peruncitan ini pada mulanya menjadi NKEA kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri. Walaubagaimanapun ianya telah dipindahkan kepada Kementerian Pertanian kerana sebahagian besar daripada produknya melibatkan hasil-hasil pertanian. Dan di bawah Kementerian Pertanian, FAMA merupakan agensi pelaksana yang bertanggungjawab dalam hal ini, telah pun membina sebanyak 9 buah pasar komuniti dan caravan dalam di lokasi-lokasi seperti berikut, iaitu Manjung Perak, Jengka Pahang, Berau Pahang, Kota Belud Sabah, Paroi Negeri Sembilan, Mersing Johor, Kuching Sarawak, Pekan Pahang, manakala lagi sebab ialah Kuala Kedah. Kedah. 7 telah pun beroperasi, manakala di Pekan Pahang akan bermula pada November yang akan datang ini. Dan yang ke-9 Kuala Kedah dijangka akan siap dan bermula operasi pada November tahun hadapan. Untuk maklumat berhormat juga, daripada 7 pakar ataupun pasar komuniti ini, kita telah menghasilkan jualan sebanyak 46 juta antara Januari hingga September tahun ini. Oleh kerana itu, kita masih lagi berusaha untuk mencapai sasaran 29 juta. Apa yang penting ialah seramai 1,400 usahawan tani telah mendapat peluang untuk menjadi usahawan di pasar-pasar komuniti ini. Dia melibatkan kira-kira 200 peniaga pada satu tempat. Walaupun kita berpuas hati dengan apa yang sedang berlaku, kita mempunyai perancangan fasa 2 untuk akan datang untuk memindahkan peniaga-peniaga pasar malam dan juga pasar uptown ke kawasan pasar komuniti ini kerana di sini terdapat kemudahan yang begitu selesa dan baik untuk peniaga-peniaga. Mungkin saya boleh tahu kepada Yang Berhormat Raub, ya, guna cantiknya pasar komuniti yang kita buat ni. Cantik ni, lengkap dia, bumbung dan infrastruktur. Kamera boleh tunjuk sikit lah. Dan ini bahagian dalaman dia lah. Bahagian dalaman Yang Berhormat sebelah sana mungkin tak pernah tengok lagi selama tak ada turun, ya. Dia asyik berceramah je, dia tak ada tengok. Jadi walaupun
ingin saya sebutkan kepada Yang Berhormat, kerajaan menyediakan tempat-tempat ini dengan tidak mengenakan bayaran kepada peniaga-peniaga. Bayaran yang dikenakan RM5, practically dengan izin ini free lah, you know, untuk bayar api saja mungkin air, dan di Sabah kita charge cuma RM1. Tapi dalam perkara ini kita menghadapi masalah untuk memperluaskan lagi di mana mendapatkan tapak atau lokasi yang sesuai, tidak mendapat kerjasama daripada setengah kerajaan negeri. Umpama di Selangor, kita dah 2 tahun mohon satu tapak di Kuchong, sampai hari ini tak lulus-lulus lagi. Mungkin Yang Berhormat Seputih boleh tolong bantu lah, tengok ya, macam mana nak buat ni pasar komuniti di Kuchong ni. Tolong cari satu tapak tanah, bagi tahu kita, kita boleh bina di sana. Terima kasih. Soalan tambah. Ya, sila. Tadi saya nak tanya pasal kos, tapi dah jawab oleh Timbalan Menteri. Pertama sekali tahniah kerana memenangi MKT. Soalan saya ialah, apakah komposisi kaum usahawan-usahawan dalam pasar-pasar tersebut? Kan? Ya, sila. Dia komposisi kaum, berbilang kaum, ya, tapi kebanyakannya ialah kaum Bumi Putera, kerana mereka ni kita tahu semualah menghadapi kekurangan dari segi kemudahan-kemudahan untuk menjual hasil keluaran pertanian mereka, manakala kaum lain mereka mempunyai, you know, dengan izin, all the economic strength and the resources to do it by themselves. Kita ni masih ketinggalan lagi. Tapi walau bagaimanapun, sebahagian daripada produk pertanian yang dijual di pasar itu adalah hasil daripada pertanian kaum lain juga, termasuk umpamanya sayur-sayuran, buah-buahan daripada Cameron Highland. Producers kepada produk ini daripada Cameron Highland, kita tahu siapa, ialah kebanyakannya terdiri daripada petani Cina. So in other words, pasar komuniti ini is also an outlet for their products. Terima kasih. Ya, sila. Kalabakan. Kita nampak macam cantik jawapan daripada Menteri. Kita ucapkan tahniah. Tetapi saya mau bertanya, saya belum nampak ada yang dibuat di dikatakan Kota Belud. Kota Belud Sabah. Saya belum tahu ada Kota Belud atau majlis daerah punya. Jadi saya mau tahu, kerana Kelabakan sudah undi Menteri Majlis Tertinggi, bolehkah rancangan dibuat di Kelabakan dan tempat-tempat di Pantai Timur? Terima kasih. Terima kasih sahabat saya daripada Kelabakan. Ini ada Kota Belud. Pasar komuniti di Kota Belud cantik. Ini bahagian dalam, the interior part of it. So, dengan izin, if you say that kita tak ada di Kota Belud tu, mungkin ada apa ni, overlook lah, terlepas pandang dari pihak Yang Berhormat. Ya. Di Kelabakan ini, insyaAllah saya dah janji kepada Yang Berhormat, I want to go down to Kelabakan not only to see about this pakar komuniti, tapi kita mau tengok macam mana mau tolong masyarakat di Kelabakan pada keseluruhannya. Terima kasih. Saya jemput Dato' Abdul Manan bin Ismail.